Hi Ruping Rang, Ramsak Sotaya yang ni getal ke bab video na. Ting mana dah aldi yang ngaya, nak toki aku kapi cak nak ngaya. Ada nam nak sangaya, nak toki aku de. Oncia nak tok mutem badong wa. Ting mana nak tok suku mutam. Ang ni yano onat ke parangara. Tania, rasen, jatlek, tak mana iceng, wakak sonok nak tengang. Kari kubot nak tanya hangai non. Gimeng nangai non sudah kubas kata tanya ha.